Kembali bersama Sinar Awani, sebanyak 329 kes pertasis atau batuk kokol dengan 23 kematian dilaporkan di seluruh negara setakat 19 Ogos lepas. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Muhammad Razi Abu Hassan berkata, bagaimanapun angka itu adalah 52.8% lebih rendah jika dibanding dengan tempoh sama tahun 2019, iaitu 697 kes yang dicatatkan pada ketika itu. Apa sebenarnya batuk kokol? Bagaimana ia boleh berjangkit? Dan apa langkah untuk melindungi anda dan keluarga anda? Ikuti penjelasan oleh penyampai AI Astro Awani, Fida. Batuk kokol yang dikenali juga sebagai pertussis merupakan jangkitan saluran pernafasan yang mudah berjangkit dan boleh menjejaskan kesihatan kanak-kanak. Ia berpunca daripada bakteria Bordetella pertussis. Penyakit ini merebak melalui titisan pernafasan yang dilepaskan semasa batuk atau bersin. Gejala batuk kokol biasanya muncul dalam tempoh 7 hingga 10 hari selepas pendedahan. Tanda-tanda awal ini termasuk demam ringan, hidung berair dan batuk yang berterusan. Walaupun batuk kokol boleh menjejaskan individu dari pelbagai peringkat umur, bayi terutamanya paling terdedah kepada komplikasi serius. Kehilangan air, kehilangan berat badan, radang paru-paru, patah tulang rusuk, kejang dan kerosakan otak boleh berlaku akibat jangkitan ini. Menutup mulut semasa batuk atau bersin, mencuci tangan secara kerap dan mengurangkan sentuhan dengan individu yang sakit mampu membantu pencegahan. Antibiotik boleh mengurangkan risiko jatuh sakit atau jangkitan kepada orang lain jika seseorang itu sudah terdedah kepada pesakit batuk kokol. Untuk melindungi diri dan keluarga dari batuk kokol, adalah penting untuk sentiasa mengemastini vaksinasi dan mendapat maklumat mengenai langkah-langkah pencegahan.